Rang Undang-Undang Perlembagaan RUU Kurungan Pindaan 2019 gagal mendapat 2/3 undi di Dewan Rakyat. Selepas dibahaskan lebih 6 jam melibatkan 46 anggota Parlimen yang mengambil bahagian RUU itu tersebut mendapat 138 undi menyokong manakala 59 tidak mengundi. Perkara itu diumumkan Yang di-Pertua Dewan Rakyat Dato' Muhammad Arif Mat Yusof selepas undian belah bahagian dijalankan. Ahli-ahli yang bersetuju 138. Ahli-ahli yang tidak bersetuju kosong, tidak ada. Ahli-ahli yang tidak mengundi 59. Keputusan kita tidak didapati undi yang lebih daripada 2/3 undi majoriti yang dipersetuju. Ia bermaksud kerajaan kekurangan 10 undi bagi membolehkan pindaan itu dilaksanakan. Sementara itu, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menghormati keputusan yang dicapai Dewan Rakyat. Quite we expected was for everybody to vote and to show that 2/3 support us. No, everybody, they have their right to vote against whatever is said, their right.